Hi guys, so this is my outfit for today. Hi everyone, so today I am with Bunga. Sejauh. Okay. So today we are going to kelas Vicky tu. What class? Luar. Okay, we are going ustaz. Luar class. Guys, ni tempat student parking kereta. Yeah. And kita orang punya blok kat situ je. Macam ni dah perjalanan kami ya. Sepanjang. So, Nina bought a new. Yes. Ni joli-joli guys. Pakai duit. Apa? Do you want to say something? No. No. Okay, so kita dah habis kelas iluak. And then we will go to pharmacy, Big Pharmacy Dataran Austin, because I'm having migraines for 2 days already. And then we are going to eat ayam gepuk. But let's see. Anything to say? Okay, so this is my personal doctor. Kita ada personal doctor kita. Si doktor sangat. Hi, now we are at Tea Life. So, kita tengah tunggu kau, kita tengah order minuman. Nanti lepas ni nak pergi makan ayam gepuk pula. Nanti kan video. Ordering Zeus. Yo. Walaupun kita dah dekat Zeus, kita still kena guna apps. Guna apps. Like sugar. Depending on the experts, and they should have known that plenty will rely on their advice and expertise. So depend. So today we are at Surau because we want to solat asar first. Saturday. Why you check it Saturday? Hah? Mana ada Saturday? Tuesday, we want to solat asar first. Besi! Ni terung lain! Hey! Tengok ni record ni! Kau dah jangan lah. Kenapa ni salah bawah ni muka aku? Okay, salat-salat. Jangan dengar aku pula. Hi, so today is the third day of me making the vlog. So now, my friends and I are recording the video for Antira's talking on subject. But I'm not included because I did the poster already. So they are making video. Kalau aku panggil dia Dali, nak panggil apa? Dali. Yes. Dali aku. Doktor kita. Saya mencuri daripada bawah. Dia orang buat jamu raya. Jamu raya. Oh, mana lah. Wah. Dia dah semua. Ha tu awak kalau awak kalau jadi benda-benda orang-orang peguam nanti satu sentence tu dia boleh boleh mengubah semua keseluruhan ayat. Jangan salah cakap. Okey. Ya cakap. Thing yang saya buat adalah saya tanya balik prosecution witness. Kita cross dia balik. Okay, you pakai kamera ni. You ada buat training tak benda ni? Belum. Ah, saya wakil di sini. Ya. Kalau wakil di sini. Belum. Sebab kalau wakil di sini, saya tak boleh tanya diri saya sendiri. Betul tak? Saya tak boleh jadi witness pada diri saya sendiri. Ah, ya. Ah, ya. Macam mana kau nak tanya diri kau sendiri kan? Allah Ustaz Ozi. Buat apa ni? Ceng, macam so hari ni kita ada call. And I choose from mana for my curriculum. Kartin di sana. Nampak nampak korang support kita. Ah,
Kau sempat lagi. Au. Bye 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 bye. Lina. Bye bye. Aku dah rapat dah. Laju ya dia. Laju ya. Laju ya. Nombor berapa dapat? Kesian ya. Tadi saya top 3 dari belakang. Yeay, dah habis. Sesu rap. Belum. Dah habis. Yeay. We have done our run. 3 km. Hai, assalamualaikum. So, aku dah penat daripada tadi. Assalamualaikum. Again. We meet again. Okay. So, today, my friends and I nak pergi beraya dekat rumah my lecturer. So, lecturer kita orang tu adalah lecturer subject 2. Okay. So, YTJT nanti kita tengok macam mana jadinya. So, that's all. Nampak tak guys? My driver. Kau jangan langgar ni tau, jatuh pun aku. Alah-alah. Ui, nampak tu. Oh, sepenuhnya. Satu, dua, tiga. Kau tak bawa tengah ni. Dua, tiga. Ni apa tu?